Okay So Institute, okay, okay tadi kita dah pergi on apa nama ni um, Ground Investigation okay. So sekarang kita continue untuk Institute Testing Okay maknanya kita um, Dah dapat information on profile ataupun uh, Berapa layer sekarang kita kena buat testing-testing untuk kita gunakan dalam proses design. Okay. Normally kalau untuk design bearing capacity yang kita nak dapatkan adalah C iaitu cohesion dan V ataupun friction angle. Okay. Itu kalau untuk apa nama ni untuk bearing capacity. Okay. <tuh> Kalau nak digunakan dalam apa nama ni untuk settlement ataupun consolidation, kita kena dapatkan in term of uh, sample tersebut, kita ambil dan kita bawa balik di untuk diuji di apa nama ni di di dalam makmal. Okey. Sebab tu kita buat odometer test for example. Kenapa Rozi nak tulis ni? Rozi? tekan ke Rozi Rozi Jahaya. Siapa Rozi Jahaya? Nak tengok apa Rozi? Hello? Hello? Saya so, decline eh. Okay. <coughs> uh, so kita akan ambil sampel semua dan kita bawa balik dan uji di makmal untuk dapatkan dia punya consolidation karakteristik. Okay. So, setelah itu kita boleh jalankan uji kaji menggunakan bench shear test okay. directly untuk dapatkan uh, CU undrained shear strength untuk tanah jenis clay ataupun tanah jenis mm, liat. Okay. Ada satu kaedah lagi namanya sebagai plate bearing test ataupun plate loading test yang mana kita nak uji kekuatan tanah tersebut. Okay. Uh, for example, kita gunakan tripod punya approach. Okay, kita korek pada kedalaman tertentu. Okay. Dan kita menggunakan beam punya sistem. Okay. Lepas tu kita akan gunakan jacking untuk apply load. Okay. Nanti saya tunjuk gambar. Eh. Ya. Okay. Yang tu kan plate loading test tu, itu adalah file loading test lah. Okay, silap. Nombor yang berikutnya. Okay, maknanya yang ni kita akan test pada file. Contoh macam maintain load test ataupun PDA. Okey Dan macam-macam lagi method digunakan untuk uji kaji kekuatan pile ataupun shell deep foundation. Okey kalau untuk plate bearing tu normally untuk shallow foundation kemudian okay, kita akan gunakan kaedah yang lain menggunakan sand replacement test. Okay, normally ini digunakan waktu kita nak tahu uh, berapa ketumpatan ataupun unit weight bagi tanah selepas kita jalankan uji kaji ataupun kita buat compaction punya approach Terutama kepada subgrade yang digunakan untuk pembinaan jalan raya. Kim tanya tak akhir Light Dynamic Cone Penetrometer ataupun JK approved ataupun Macintosh probe, Okey, yang ini straight forward punya method. Okey, walau bagaimanapun dia tak boleh dapatkan undisturbed ataupun disturbed sample. Okey. So, kita pergi dulu pada SPT ya. Eh. Okey. Okey. so spt the test is generally used to determine the bearing capacity of sand or gravel with a split barrel sampler okay, 50 millimeter in diameter okay the sample is lowered down until it rests on the soil to be tested okay it is then driven into the soil for a length of 450 millimeter by means of a 60 5 kilogram hammer free falling 760 millimeter for each blow. The number of blow which is n value required to drive the last 300 millimeter is recorded. Okay, so ni adalah uh, SPT punya device. Okay, <clears throat> so this SPT punya device. Okay, kita akan gunakan untuk dapatkan untuk dapatkan beberapa maklumat tentang kekuatan ataupun end value. Okay, waktu kita buat coring, okay, kita um, maknanya uh, uh, dia, dia, dia berselang dengan coring lah. Maknanya kita buat coring, okay, lepas tu kita, kita buat SPT. Coring kita buat SPT, coring buat SPT. Okay, sebab coring tu untuk dapatkan kedalaman kita nak. Lepas dapat kedalaman kita nak, baru kita buat SPT. Lepas tu kita keluarkan sampel sebut. Contoh pada 1.5 meter kita coring. Okay, lepas sampai 1.5 meter kita buat SPT. SPT dapat maklumat 300 mm sahaja. Okay. Lepas tu kita coring lagi pada 3 meter. Okay, lepas coring 3 meter okay, kita kita pun buat SPT untuk 300 mm. Okay. So sampel yang kita dapat ataupun material yang kita dapat dalam 300 mm tu Okay. akan disimpan di dalam spirit barrel ni. So setiap kali kita dah selesai buat SPT, kita akan buka, sebab dia boleh split and dia boleh buka dua. So kita boleh tengok sampel jenis apa okay, dan kita boleh masukkan dalam air type punya bag untuk kita simpan dan jalankan <coughs> particle size ke di makmal. Okay, atau boleh nak buat liquid limit ke, buat apa-apa boleh. Sebab dia, dia tak banyak. Tetapi dia cuma mencukupi lah. So, tulah kalau kalau dia nak banyak kita kumpulkanlah 2 3 pada kedalaman tentu kita satukan dia jadikan remote the sample. Okay. So menggunakan SPT kita boleh buat anggaran awal eh uh, berapa nilai bearing capacity bagi square footing ataupun bagi continuous footing. Maknanya untuk design uh, bagi square footing untuk dapat anggaran awal approximate relation bagi tanah liat 16 didarakan dengan SPT value. Contoh kalau SPT value bersama dengan 10 160 dia punya bearing capacity bagi square. Kalau continuous footing yang kita nak design lebih kurang 120 uh, bearing capacity. Okay. So SPT ni banyak orang buat correlation. Eh? Okay nak tukar SPT kepada C boleh, nak tukar SPT kepada V boleh. Okay. Ada table dia. Okay. So ni satu kaedah lagi untuk dapatkan friction angle. Okay. Iaitu phi. Okay. Berdasarkan daripada SPT value. Okay. Itu saya kata tadi nak dapatkan C boleh, nak dapatkan phi boleh. Okay. Ini sebenarnya bukan, bukan. Ini, ini sepatutnya simbol dia begini. Okay dia keluar F pula. Okay. So yang ni satu lagi adalah untuk dapat overburden effective stress. Okay. <clears throat> okay. Yang dalam keadaan ini dia ada istilahkan sebagai corrected and value. Okay. Dia ada N which is the corrected. Sorry. N. Saya tak ada alat saya punya pen semua kat office. Dan bagi dengan N. Okay. So this n corrected. yang nanti pada next punya slide. Okey. Boleh dikira. Okey. Daripada situ kita nak agak berapa overburden pressure. So ratio antara n prime over n. For example kalau kita kira bersama dengan 3. So kita bawa dia ke sini. Dan kita terus bawa dia ke kiri. Okey. So dapatlah nilai effective overburden pressure dan benda ni boleh digunakan dalam design untuk tahu berapa effective overburden pressure kalau tak kita gunakan unit weight value sajalah tak ada masalah okey okey yang ni aspect uh, apa nama ni corrected SPT number okey so SPT yang kita dapat di per site which is n okey so kita perlu jalankan ataupun perbetulkan. Okay. Setengah ada orang betulkan, setengah tak ada orang betulkan. Saya pun kadang-kadang saya pakai direct terus. Okay. Sebab kita kena dapatkan disinformation. Okay. Yang mana yang ada yang dah standard dan ada yang perlu dicari. Okay. So, this is correct SPT value. Normally akan digunakan dalam design. Kalau awak nak gunakan SPT direct pun tak ada masalah sangatlah. <tuh> So untuk dapatkan SPT corrected, kita kena dapatkan berapa hammer efficiency. Okay, correction for borehole diameter, sampler correction, correction for wrong, eh, for root, root length. Okay. So this is the value yang normally terdapat di reference punya so kita ada variation of nh which is the apa uh, hammer efficiency okay, dia ada ikut jenis type yang hammer digunakan dan method yang digunakan sama ada free fall ataupun rope and pulley so free fall lebih tak ada maknanya dia lepaskan terus okay, dia tak ada gangguan maknanya kalau guna free fall dia almost dekat dekat dengan hundred ok <tuh> Dan semua free form beri bacaan yang lebih tinggi lah. Okay. So kita ada N, apa? NB adalah correction for boho diameter. Okay. So kalau boho yang standard, okay, mungkin dikatakan satu sama satu iaitu 60 sampai 120. Kalau lagi besar, perlu berlaku correction. Mungkin sebab apa? Sebab lagi kecil untuk dia collapse, dia kurang. Banding kalau kita buat uh, diameter lebih besar. Okay. Lepas tu uh, sampler tube. Okay. Sampler tube pula. Uh, sampler correction. Okay. Dia bergantung kepada uh, apa nama ni uh, uh, keadaan tanah tersebut. Okay. So dan last sekali adalah uh, correction for root length. Okay. Kalau lebih 10 meter, satu. Kalau kurang, 0.5. Mana kalau lagi kurang 0.75. So kalau lebih dalam dia lebih dia lebih uh, equivalent tu satu lah. Okay. So kalau semua banyak-banyak satu, so tak ada bezalah antara SPT N value dengan SPT correct corrected. Okay. So selain dari situ, SPT pun boleh ditukarkan kepada unconfined compression strength. Okay. So this unconfined coefficient trend right? kalau dibahagikan dengan dua kita dapatlah CU okay? ataupun cohesion yang kita nak. So kaedahnya adalah 0.58 darabkan dengan corrected SPT value kuasa 0.72 darabkan dengan PA iaitu atmosphere pressure. Dapatlah Q. Okay. So maknanya SPT ni boleh dipelbagaikan uh, hubung kait dia dengan mana-mana unit-unit lain. Tapi bagi saya, baik kita guna directly SPT value daripada kita buat hubung kait-hubung kait sebab lagi bagus kita guna terus bacaan yang kita dapat di site. Okay. Okay, yang ni table yang saya cakap, maknanya kalau SPT kurang pada 2, dia dinamakan sebagai very soft soil. Kalau uh, 2 sampai 8, soft to medium. Okey, yang ni untuk tanah liat saja. Eh. Kalau untuk tanah pasir lain pula dia punya uh, definition dia ataupun description dia, consistency dia. Okey. So kalau stiff 8 sampai 15, kalau very stiff 15 sampai 30, kalau hard dia melebihi 30. Sebab tu kita normally stop kita punya consolidation apabila SPT apabila dia sudah capai lima kali eh tiga kali bacaan tiga lima puluh okay. Okay. okay sekarang ni uh, ada soalan untuk uh, macam mana <coughs> macam mana kita nak lakukan correction bagi Uh, um, nak dapatkan berapa value and corrected berdasarkan maklumat mengenai effective overburden effective overburden pressure yang saya dah terang sebelum ni daripada Tonburn yang ni okey yang ni eh okay, dia nak tahu berapa nilai and corrected so kita tengok pada contoh yang ni dulu eh sekejap Okay, so a granular soil was subjected to standard penetration test at a depth of three meter. Groundwater level occur at a depth of one five meter below the surface of the soil, which was saturated and had a unit weight of nineteen point three. Okay, the n count was fifteen. Determine the corrected n. Okay, so soalan yang ini kita kena dapatkan berapa? Over effective overburden pressure okay, yang ini Baru kita boleh dapat nilai n apa nama n n prime ni okay, uh, over n okay, daripada tonben punya chart okey dah dapat nilai uh, daripada tonben chart boleh kita dapat n prime sebab kita dah tahu nilai M sama dengan 15. Okay. okay. So, pertama, saya harap awak masih ingat lagi macam mana nak kira effective overburden pressure. Okay. So, pada kedalaman 3 meter, okay. ni 3 meter, okay. unit weight, saturated unit weight adalah bersamaan dengan 19.3. Okay. Maknanya saya tunjukkan balik eh. Okey. Okay, ini pada kedalaman 3 meter. Okey. 1.5 1.5 okey ni total 3 meter eh. Okey. 1.5 meter okey. Uh, ni ada ground water level eh. So satu poin Okey. Okey, dengan okey, uh, okay. unit weight saturated unit weight bersamaan dengan 19.3, okey. Tapi sebenarnya pada kedudukan di atas air a new a this unit with uh, sepatutnya tak boleh 19.3 juga tetapi kita beranggapan semua unit weight samalah okey so maksudnya yang ni sepatutnya 18 sebab dia tak ada air contoh 18.5 dia kuranglah sikit eh okay, tapi soalan ni dia dia hanya menggambarkan keseluruhan unit weight sama okey So 19.3 okay. darabkan dengan 3 iaitu kedalaman keseluruhan okay. tetapi ditolakkan dengan air sebab dia efektif sebab kedudukan air hanya start pada 1.5 meter di bawah uh, ground. So 1.5 darat dengan 10. 10 adalah unit weight of water eh. Okay. 10 adalah unit weight of water. Okay. So 3 darat 19.3 tolak 1.5 darat 10. So dapatlah 43. Okay. So that is for effective overburden pressure. Okay. So selepas dapat yang itu, pergi pada Tomben punya uh, graph yang ini. Okay. Cari 43 kat mana. Okay, 43. Okay. Lepas tu naik ke atas. Lebih kurang 2 lah. Okay. So 2 bersamaan dengan N prime bagi N. Okay. 2.1 dapat eh. N prime bagi dengan M. So untuk dapatkan N prime. Sebab N bersamaan dengan 15. So 15 darab dengan 2.1 dapatlah 31. Okay, so that is for the n prime. Okay. So itu adalah contoh untuk SPT macam mana nak predict uh, n corrected menggunakan Thornburn. So kita mesti dapatkan effective overburden pressure punya value. Okay. So berikutnya adalah venture test. Okay yang ini saya dah bagi tahu tadi venture test hanya digunakan untuk tanah kohesif saja sebab methods ni mudah sangat dan dia tepat untuk digunakan untuk dapatkan bacaan undine shear strength bagi soft clay saja. Okey straightforward dia menggunakan kaedah daya kilasan iaitu torque. Okey. So kita apply torque punya value so yang bilah kita panggil bilah blade panggil blade so blade ni akan berpusing dan akan memberi bacaan uh, a Okay? pada sistem yang kita gunakan ataupun bench uh, test so bacaan torque tersebut kita masukkan dalam formula dan kita dapatlah nilai CU so kita pusing-pusinglah matematik punya approach so dapatlah nilai CU Okay, CU ni digunakan untuk calculation ataupun untuk design bagi soft clay saja. Okay. So segala di semua ni adalah terdapat pada bilah punya bacaan lah. Kalau ni contoh H150, D bersama dengan 75. So D masuk kat sini 75, H masuk kat 150. So dapatlah nilai CU nanti. Okay, waktu nak buat uji kaji, kena pastikan kita gerakkan 12 <coughs> degree per minit. Okay, memang slow. Awak bayangkan awak ada jam. Okey, awak daripada nombor kosong kepada nombor lima tak salah saya. Mana lima saat tu, dia mesti digerakkan dalam masa satu minit. Macam begitulah. Mana kosong sampai lima tu mesti degakkan dalam masa satu minit. Baru kita dapat nilai tok yang boleh digunakan untuk represent venture. Okey. <coughs> okay. ni contoh calculation ni lah. Okey. So, semua diberi maklumat diberi. So, convert ataupun masuk ke dalam formula. So, dapatlah nilai CU. Okey. So, tok 67.5 Newton per meter. Okay. So ni semua masuk. Pastikan unit semua dalam keadaan sama. Ni meter. Ni mesti meter juga eh. So suatu so, dapat 44 km per meter square. Yang ni dia tukar kepada km eh. Sebab at the end normally nilai CU dalam kilonewton. Okay. Not newton. Okay kalau tak dapat 44,000 newton okay. so ni plate bearing test saya beritahu tadi dia kena ada apa nama ni uh, tripod okay. so then sama ada nak gunakan uh, jacking system okay. ataupun yang ini dia guna jacking lah maknanya dia kena ada satu beam ataupun loading eh beam this is beam lepas tu dia kena ada <coughs> kena ada apa loading okay. so then dia akan jack lah okay, dia akan jack pada satu, satu berat tertentu dan dia biarkan okay. lepas tu jack lagi jack lagi sehingga lah dia reach apa nama ni uh, hak uh, mut, mu, dia atau ultimate load ok try pit is excavated dia baca lah eh. so kita akan plot load versus settlement curve okay file loading bukan plate loading test file <coughs> kalau awak perasan punya yang besar yang batu-batu yang -batu letak tu okay, ini adalah untuk maintain load test lah. ok so sama juga macam plate sebab ni ringan so dia tak ada pile so automatic direct ke tanah so dia tak perlu lalu load yang besar kalau macam ni dia ada pile so dia kena pastikan bahawa pile ni boleh di boleh di, di sampai twice working load ataupun ultimate load Okay. So ni adalah sand replacement test yang mana kita gunakan untuk tengok berapa nilai unit weight. <coughs> bagi apa? Bagi uh, atau unit weight bagi compacted soil. Okay. So normally kita akan gunakan Ottawa sand lah. Sebelum tu kita akan korek dululah. Kita akan korek. Okay. untuk dapat, okay. asalnya untuk dapatkan volume. Okay. sebab Ottawa sand ni seolah-olah standard sand yang digunakan. So kita tahu lah berapa unit weight of Ottawa ni. Okay. So daripada Ottawa, bila kita buat macam ni, kita boleh lah berapa banyak uh, volume. Dan dalam masa sama, tanah yang kita ambil ni kita beratkan dia. So bila berat, dibahagikan dengan volume dapatlah unit width. Okey, mana tanah yang kita ambil ni kita kita kita, kita timbang nanti. So kita tak yang masa nak tahu volume. So daripada volume ni kita dapat apabila kita menggunakan Ottawa sen yang kita dah tahu berapa unit width. So kita ukur dia dan kita dapatkan unit width bagi compacted soil tersebut. Okey. So yang last akhir adalah JK approach lah light dynamic cone penetrometer. okay, that okay. yang ini saya rasa saya katakan menggunakan king probe lah. So straightforward testing. Okey. Yang mana tangan saya RM150 kot satu test. Okay, Saya pun kadang-kadang kalau buat kerja, kerja yang mudah untuk buat foundation saya pakai juga Meging Probe. So this is the cone. Lah. Okay, so cone dia So kita apply hammer drop dan kita kira berapa banyak number of blow. Pada berapa ni? Pada 205-300 mm lah. Dia, dia pergi sampai 12 meter saja, Okay. Ataupun dia reach 400 blow. Okay. Lepas tu kita stop. Kalau dia dapat 400 blow sebelum 12 meter kita stop lah. Okay. Lepas tu kalau masa 12 meter pun tak dapat 400 blow pun stop juga. Sebab nanti susah untuk kita keluarkan perut tersebut. Takut tertinggal dalam tanah. Okay. So then dah dapat result kita guna this chart untuk measure ataupun untuk dapatkan allowable bearing capacity. Okay. Okay. So dah selesai untuk site investigation punya kerja daripada desk study sehinggalah kepada Uh, apa nama ni uh, measurement testing okay okay so akhir sekali kita kena buat report okay untuk kita submit okay so dalam report ni uh, dia kena ada introduction okay description of site okay tu kena ada lah kat mana site tersebut lepas tu kita kena beritahu kat mana position bohol yang kita buat Okay, Bohol 1 sampai lah Bohol 5 Okay Lepas tu kena ada lagi Subsoil uh, Position Okay Dan Nyatakan Apa nama ni uh, Bohol punya result Okay Dengan SPT value semua Okay Then kita kena ada description of laboratory soil test lah Okay Dan last kali Recommendation Atau conclusion daripada site yang kita jalankan tersebut Jadi okay, ni contohlah uh, Bohol punya result Okay So dia beritahu type dia jenis apa yang ada Okay material apa Lepas tu kat mana kedudukan water table Okay Dan berapa SPT value Okay nanti saya share yang lebih detail lah Yang ni tak cukup detail Okay Ni dia beritahu D tu disturb sample Okay U adalah undisturb sample yang dia ambil Okay Okay Okay. So, <coughs> uh, saya dah selesai saya punya slide. Okay. Uh, nanti saya akan share apa-apa link yang berkaitan dengan site investigation. Okay. Yang sama nanti akan ada satu tugasan lah untuk site investigation. Okay. Saya akan bagi <coughs> dan mestilah buat secara individu lah. Okay. Okay. Uh, macam mana awak nak prepare satu site investigation punya report. Okay. Supaya latihan ni awak boleh gunakan kalau awak jalankan mana-mana uji kaji ataupun kerja-kerja site investigation. <coughs> okay. So mana kita ambil awal ni. Okay. Uh, okay. Saya saya tunjuk dulu contoh buku Dr. Kamarudin ni. Eh. eh. Saya stop ni dulu. J. Okay. Okay. Sudah selesai. Tukar. Okay. Tukar tekan, tukar tekan. Okay. Okay ni buku data kamera yang saya masukkan. Okay. Dan ni uh, kalau awak baca awak akan okay, kini Dr. Kamarudin lah kalau sebuah perasan. Okey ni dia terangkan balik jugalah tentang apa kita cerita semua tu. Okey nanti awak boleh buat bacaan tambahan lah. Okay. Jadi saya katakan tadi apa nama ni uh, SPT punya correlation antara clay dengan sand. Okey. Inventure. Okay, kita ada CPT. Okay, CPT ni tambahan lah. CPT ni adalah cone penetration test okay. dia macam Macintosh probe tetapi dia lebih detail sebab dia ada sensor di bawah ataupun sensor pada setiap uh, cone dia okay. dia dapat pore water pressure dia dapat, dia dapat pressure sleeve friction okay. Okay. lepas tu okay. ni ada apa PMT macam-macam lagi ada pressure meter test tak dapat pressure bagi tanah Tuan sebut. Tak nampak pun Dr. Shen ni.

Nampak nampak nampak. Hello? Ah nampak. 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 Ada nampak. Zero nampak. nampak. Okey ni yang saya katakan kita tekan maru tu. Okey. So dia ada tambahan lah apa yang kita discuss. Okey. So yang lainnya adalah lebih kepada method-method yang lain. Okey. -sure semua kita tekan tadi, cone penetration meter ni lebih detail sebab dia ada sensor di bawah dan dia ada data logger. Okay. So dia tak boleh dapat undisturbed sample lah tapi dia boleh dapat term of pressure-pressure yang lain eh. Okay. Sleeve friction, friction ratio semua tu yang akan digunakan untuk dapatkan berapa nilai resistant punya value lah. Okay. Lepas tu dia ada pressure meter test. Okay. So yang ni boleh buat bacaan tambahan lah. Okay. <coughs> so ni kalau untuk rock. Okay. okay. kalau untuk water apa seismik ni semua diterangkan juga eh. Okay. So ni contoh-contoh equipment yang ada. Okay. <tuh> ha, ni contoh SI report lah yang dicadangkan apa yang perlu awak buat untuk prepare. Okay. Ha, ni contoh borehole yang saya cakap tu. Okay. SPT value semua ni. Okay. So saya terang sedikit tentang SPT ni. Okay. Yang saya terang tadi dikata 300 uh, mm punya value untuk represent SPT. So apa pula awak buat? Okey, dia ada sampai 450. Maksud saya 75, campur 75, 150, 75, 75, 300, 75, 450. Okey, kita hanya ambil value 300 yang terakhir. Okey. maknanya 75 pertama, 75 kedua adalah untuk setting setting dia punya device supaya dia berlaku dalam keadaan yang vertikal ataupun lah, untuk benarkan dia, dia steady masuk. Okay. So lepas uh, dia, dah, dia dah dalam keadaan stable, kita okay, baru dia, kita count. Okay. So kita akan ambil satu, dua, tiga, empat. So dia akan represent empat. Okay. sama je kalau sepuluh ni, dua campur dua, empat, tiga campur tiga, enam, macam pun 6 10. Okey. So 10 bacaan untuk layer yang 300 ataupun 3 meter. Okey, dia kami pada 1.5, 3, 4.5. Saya bitor tadi kan, step 1.5 meter dia akan ambil. So dia pada situ kita akan tengok disturb sample which is represent D. Okey, so kita nak ambil sample UD. Okey, undisturbed sample tetapi no recovery sebab dia adalah sand. Ha, so kat sini maklumat description ni. Maknanya tak boleh ambil. So proceed untuk undisturbed saja. Okay. So sama juga no recovery lah. Untuk undisturbed yang keduanya pula. Okay. Sehinggalah tak ada disturbed sample yang undisturbed sample yang boleh diambil disebabkan adalah banyaknya adalah sand. So that's why sen susah untuk kita ambil undisturbed sample sebab dia perlu yang mana kita tak nak tarik keluarkan dia tu dia akan pecah okey okay. so ni description tambahan lah okey so mana ni legend legend ni ada this is normal punya apa nama ni uh, um, journal okey okay. so dia tahu jenis read apa yang digunakan di method apa yang digunakan Okay. Uh, water level yang ini dia okay, ditunjukkan full maknanya pada uh, ketinggian itu dia dah full lah, dah penuh key okay, maknanya mungkin ground water level dia pada berlaku pada kawasan yang eh, pada kedudukan yang kosong key okay. <coughs> key okay. okay. okay, ini bohor dua okay, awak ada dua tiga bohor So at the end kita apa yang perlu kita buat kita perlu wujudkan this kind of profile. Okay. Maknanya pada 0 sampai 6.5 untuk bohor satu dia represent sendically tetapi apabila pada satu bohor yang jarak tertentu dia represent silt dengan sand. Okey, lebih kurang maknanya profile ni penting untuk kita tahu apa profile tanah yang ada di dalam kawasan kita. Okey, mana kita linkkan antara boho satu dengan boho dua in term of dia punya uh, kedudukan ataupun kedalaman. Okay. So mana reference kita boho satu kita tengok kat mana dia punya reduce level dia dan boho dua kat mana reduce level dia. Kalau sama so dia akan mula sebagai kosong-kosong lah. Kalau boho satu lebih tinggi satu meter so boho dua akan berlaku rendah sikit lah. Uh. So reduce level patut diletakkan dalam dalam apa? dalam this uh, apa nama a law log ni kita okay, tapi tak ada Okay, so kita assume samalah Okay, ini apa ni Okay, one bowel every 3 day complete SI report in 3 months okay, one bowel per day complete SI report one month complete SI report 3 days no even necessary to visit the site ha ah. So yang ni yang dia kata Yang ni dia akan pilih yang Yang mana dia akan pilih yang akhir Yang nombor tiga kan eh? ha. So sebab nak jimat Padahal kena ambil yang ni lah Antara komplek SI report Ataupun Ambil yang ni ke ha. Yang nombor dua ke okay. Jangan ambil yang nombor tiga Why do we need more equipment? We just do the borehole here. All other feed test and sampling are done in the office. Ha. Even satu contoh yang bagus untuk diikut adalah okay. <coughs> okay. So nanti buku ni dicadangkan untuk beli Nanti kita bincang macam mana proses untuk pengantaran buku eh. Nanti saya maklumkan berapa harga kos buku tersebut okay. So, ada apa-apa lagi saya dah share apa uh, kedatangan kan so isi kedatangan sebelum saya tutup okey okay. so, tak ada apa-apa kita stop hari ini untuk site investigation nanti saya akan share lagi maklumat-maklumat maknanya uh, bukan uh, kelas kita bukan berada dalam kelas saja sebab orang kata kalau kelas macam ni dia equivalent to 30 minit bersama dengan 2 jam face to face. jadi saya rasa bukan nak menghadap PC ni selama sampai pukul 8 malam saya sakit mata ni. Di setakat tu saja kot saya rasa. Ada soalan sebelum saya kita berakhir. Ada soalan? Tak ada. Ha, kalau tak ada, tak ada kan? Senang. Okay. So bolehlah Nanti saya bagi rekod ni Jadi okay, Saya letak dalam YouTube saya Nanti subscribe lah YouTube saya eh Okay, okay, baik okay. okay. Assalamualaikum warahmatullahi Lata. wabarakatuh okay, Salam, malam. terima kasih doktor. Terima kasih banyak doktor Terima kasih banyak doktor